Hazwan Property Channel. So for today, Jo nak buat anda tour sebuah rumah semi-D terletak di Setia Eco Temple, Rawang. So rumah ini memang unik design dia, design peranakan Babak and Nyonya. Jadi anda mesti akan nampak design-design menarik yang seumpama dengannya. Jom kita tengok sebentar, Jo nak house tour rumah ini. Let's go. Okey, untuk permulaan, rumah ini mempunyai 4 bilik plus 1. Okey. Dan rumah ini mempunyai land area 2889 square feet, manakala build up dia 2780. Nice kan? Okey. Jom. Bila dah namanya semi-D, of course dia akan mempunyai tanah di bahagian sisi. So, Joe akan tunjuk dahulu bahagian luarnya. Okey, ini adalah tanah di bahagian sisi di mana kita boleh lihat temboknya design macam ala Baba dan Nyonya. Okey, dan kita ada grill di sini untuk masuk. Ni guys. Wow. Joe memang suka betul kalau color rumah color yang macam dark and light ni. Alright. So anda boleh lihat ini dia. Okey, apa yang lebih special lagi untuk rumah ini, dia ada satu sliding door, mana you boleh access ke laman dan juga ini dia. Kita lihat, okey, di bahagian belakang ini memang cantik guys. That's why kalau projek Echo ni, design memang superb. Anda lihat. Kan, macam dekat Melaka tau. Kalau korang tengok dia punya belakang ni, fasad belakang ni, design dia dengan grillnya memang macam okey kat suasana Melaka. Cantik. Jom kita masuk semula. Okey, anda lihat ni. Tengok design bahagian atas, okey, dia ada macam pembuka pintu, okey, pintu window tu. Oh, cantiknya. Yang Joe suka highlight untuk rumah ini, ni, anda lihat ni. Cermin dia. Macam kampung punya design kan. Jom. Okey, so ini adalah porch area-nya. Okey, anda boleh lihat. Boleh memuatkan dua buah kereta, okey, dengan selesanya. Right. Anda lihat dia punya tiles, okey, welcome tiles dia, memang cantik. Selamat datang. Wow. Okey. So ini kita dah berada di dalam rumah. So ini merupakan kawasan living area di mana okey, setiap area ni anda boleh lihat dia ada letak yang ni. Kalau kayu ni kan, dan juga dia banyak mainkan dengan yang itu. Okey. So yang sebelah tadi ialah living area, manakala di bawah tangga kita ada satu store ataupun utilities room. Yang ni anda boleh letaklah barang-barang. Okey, yang tempat favorite Joe ni, ini kita boleh jadikan dining area. Di mana anda boleh lihat ada pom-pom kat sini, okey, wire. Okay, untuk letak lampu atau kipas, dan kita ada sliding kat sini. Terus boleh akses ke laman, kan? Dan di bawah ni kita ada satu bilik. Bilik bawah kebiasaannya ini dijadikan guest room. Okey. Agak luas. Right, luas, dan dia ada satu window di mana cahaya daripada luar boleh masuk ke dalam ini. Dan kita ada satu attached bathroom. Okey. Cantik kan? Okey, seterusnya yang ini. Ini adalah kawasan dry kitchen. Di mana anda boleh design kawasan ini ataupun anda boleh buat letak apa ni, kitchen cabinet dan sebagainya untuk dry kitchen. Manakala di bahagian ini kita boleh jadikan wet kitchen. Dia ada separate lah dan dia ada pintu. Okey, wet kitchen dia jenis memanjang. Di hujung ini kita boleh letakkan tempat untuk washing machine. Okey.
kita ada satu bilik air di sini dan juga kita ada satu ni plus one tu. Ni boleh jadikan bilik maid ataupun ruangan store. Right? Korang nak tengok tak? Bilik daripada sini kita boleh access ke bahagian belakang. Alright. Ta-da. Ada security lah. Okey. Cantik kan? Jom guys. Seterusnya, Joe nak tunjuk anda. Alright. Inilah. Okey, kawasan staircase dia, tangga untuk naik ke atas. Yang mana anda boleh lihat di bahagian atas ini. Okey. Dia ada buat glass transparent. Jadi kalau hujan ke apa ke, anda boleh nampak kat sini. Okey. Jom. Bila letak glass transparent ke atas, so ruangan tangga ini dia akan nampak lebih cerah. Right, jom. Dia satu depa, okey, dan dia punya bawah ini flooring dia timber. Alright, dia punya grill ni corak yang Joe suka ni lah, okey, corak bunga-bunga kan. Jom. Okey, now kita dah berada di kawasan atas yang mana ini adalah kawasan family area. Okey, kalau kawasan family area ni dia mempunyai double volume ceiling, anda boleh lihat di atas. Alright, tinggi. Okey, dan juga kita ada satu window dekat sini. Ha, alright. Seterusnya. Jom. Okey, so ini adalah bilik master je guys. Okey, bilik master yang luas sangat. Okey, mempunyai satu attached bathroom dan yang specialnya dia mempunyai balcony. Jom, jom, jom. Kita tengok. Wow. Okey, anda boleh lihat sekeliling kawasan ini. Okey, semuanya kawasan rumah semi-D. Right, cantik. So, kawasan Rawang ni, kawasan yang terkenal dengan kawasan perhutanan lah, greeny area. So, kat situ anda boleh nampak satu bukit. Alright, di belakang sana. Okey, bersebelahan dengan projek rumah kita ini, kita boleh nampak juga bukit hijau. Tenang. So, kawasan ni bila malang memang nampak redup je. Okay. Cantiknya ni. Alright, jom. Okay, now kita masuk ke dia punya bathroom dia. Okay, bathroom di bilik master, kita ada tempat dua. Okay, dua untuk shower. Okay, satu ialah di bahagian sini. Ini bahagian tertutup. Manakala yang specialnya? Ha. Okay. Ruangan mandi dia open guys. Ha, ini kalau hujan kawasan ni anda boleh mandi hujan dan juga shower dekat sini. Alright, memang menarik. Yang ni boleh tutup lah. Ha, ada kita punya jiran-jiran yang dia buat tutup lah kan, buat glass. Jom. Okey, seterusnya kita pergi ke bilik nombor 2. Wow, cantik. Bilik nombor 2 mempunyai balcony. Okey. So, keluasan dia Joe boleh katakan just nice, boleh letak queen ataupun king bed. Okey. Dan yang ni. Ada balcony dengan pemandangan yang cantik, ada taman. Okey, untuk exercise. So kawasan ni dia ada buat macam ni lah, landscape untuk you guys jogging. Okey, maintain healthy lifestyle. Alright, jom. So untuk rumah ni, semua bilik dah ada dah. Okay, point untuk aircon. Jadi anda tak perlu nak hacking ke apa ke eh. Alright, ini bilik air untuk bilik nombor 2. Okay, standard lah, tile sampai atas. Alright, so ini bilik nombor 3. Okay, bilik ni lebih besar daripada bilik nombor 3 lah. Either yang ini bilik nombor 2 ataupun itu nombor 2, sama saja. Okey, so ini yang bilik nombor 3, besar lagi. Okey.
dan dia ada satu attached bathroom dan juga kita ada window kat sini. So kat bilik ni pun terang saja. Alright, jom tengok dulu. Okey. Size standard yang best lah. Okey, tak kecil sangat, tak besar sangat. Okey, easy untuk maintain. Alright, jom. Okey, now kita manjur untuk kita ke bawah. Okey, kita feel dia punya tangga ni bila turun. Okey guys, so kita sekarang dah pun turun. Alright, apa yang kita nampak sini, anda boleh lihat tema Baba Junjunya dia sangat terselah. Joe memang suka sangat bahagian ini. Alright, itu saja daripada Joe. Terima kasih banyak-banyak yang mana yang menonton sehingga habis. Alright, sekiranya ada yang berminat, boleh kontak Joe. Joe akan bawa anda terus ke unit ini. Alright, jangan lupa subscribe to Our Property Channel. Joe akan lebihkan banyak lagi house tour, rumah-rumah yang menarik selepas ini. Thank you so much for watching. Bye-bye.